Berikut merupakan jadwal perlawanan terkini kelayakan Piala Dunia 2026 di matchday ke-5, tarikh 6 sampai 7 Jun 2024. Untuk jadwal perlawanan tarikh 6 Jun 2024, ada perlawanan Pakistan versus Saudi Arabia, lalu Afghanistan versus Qatar, Korea Utara versus Syria, Palestine versus Lebanon, Nepal versus Emiriah Arab Bersatu, kemudian ada perlawanan antara Bangladesh versus Australia, jam 6 lewat 45 petang waktu Malaysia. Lalu ada perlawanan antara China Taipei versus Oman, jam 7 malam waktu Malaysia. Next ada perlawanan antara Singapore versus Korea, jam 8 malam waktu Malaysia. Perlawanan seterusnya ada perlawanan antara Hong Kong versus Iran, jam 8 malam waktu Malaysia. Lalu ada perlawanan antara China versus Thailand, jam 8 malam waktu Malaysia. Next, ada perlawanan antara Vietnam versus Filipina jam 8 malam waktu Malaysia. Kemudian ada perlawanan antara pasukan Indonesia versus Irak, jam 8.30 malam waktu Malaysia. Kemudian ada perlawanan antara India versus Kuwait, jam 9 lewat 30 malam waktu Malaysia. Diteruskan perlawanan antara Uzbekistan versus Turkmenistan, jam 10.30 malam waktu Malaysia. Seterusnya ada perlawanan antara Myanmar versus Jepun, jam 8 lewat 10 malam waktu Malaysia. Sementara untuk pasukan Harimau Melaya Malaysia akan melawan pasukan Kyrgyzstan jam 11 malam waktu Malaysia. Next 7 Jun 2024 ada perlawanan antara Jordan versus Tajikistan jam 1 lewat 30 pagi waktu Malaysia. Dan ada pasukan kebangsaan Bahrain melawan pasukan Yemen jam 1 lewat 30 pagi waktu Malaysia. Dan berikut merupakan kedudukan terkini kelayakan Piala Dunia 2026.